Hello gang, hari ni bosku nak ajar macam mana nak buat kek coklat kukus. Simple saja menggunakan bahan seperti berikut. 1/2 cawan gula, 1 cawan tepung, 1/2 cawan serbuk koko, baking powder, soda bikarbonat dan bahan basah pula menggunakan 1/2 cawan susu pekat, 1/2 cawan minyak masak, 1/2 air panas dan sebiji telur. Jom kita start. Kita masukkan dahulu mula-mula iaitu tepung gandum dan masukkan serbuk koko dan masukkan gula ke dalam. And then kita masukkan soda bikarbonat and then masukkan serbuk penaik 1 sudu kecil. Dan kita kacau bagi dia sebati and then letak ke tepi dahulu. Kita buat yang basah pula. Masukkan 1 biji telur and then kita masukkan minyak masak and then kita masukkan susu pekat and then kita kacau ia biar ia sebati. Macam tu. And then kita masukkan bahan kering ke dalam daun basah bagi dia kacau-kacau, tak nak bagi dia berketul. Kita kacau, kita masukkan 1/2 cawan air panas ke dalam and kita kacau lagi bagi dia sebati dan alihkan ke dalam loyang yang disapu dengan mentega atau margarin. And then kita kukus dia selama 30 hingga 40 minit. Macam tu. Dah siap. Okey, jangan lupa subscribe, like and share. Bye-bye. Aku terfikir-fikir coklat kek, hanya sesuap coklat di